Okey, hari ini kita akan belajar cara-cara untuk membuka iPad mini 2, tukar LCD yang dah crack ni. So, crack dia sangat teruk. So actually, kalau nak start buka, kita kena hit keliling ni. Dia ada double side tape. Kita kena pakai air gun keliling. Temperature tak boleh lebih daripada 200 degree Celsius. And then once kita hit keliling dia, gam-gam sini akan cair. And then kita pakai glass untuk pull dia off. Dan dia akan jadi macam ni.